Nama dia dimension style. Okey, klik kat sini. Ini pula untuk kita setting dimension. Okey, pergi dekat modify. Okey, baseline spacing tukar 100. Okey, extend beyond dim line 100. Okey, offset from origin 100. Okey, pergi dekat symbol and arrow. Okey, arrow size 100. Okey, pergi dekat text. Okey, vertical ni tukar kepada above. Okey, offset from dim line 100. Okey, text alignment tukar kepada ISO standard. Okey, pergi dekat primary unit. Precision ni tukar kepada 0. Okey, dah siap. Tekan OK. Set current. Close. Nampak? Okey, dah siap tu. Okey, nampak? Dekat dimension kita tadi. Tadi kan kecil sangat kan? So dia dah update lah. Ikut size. Yang ni bergantung pada size lah. Yang penting tuan tahu yang mana nak setting tadi lah.